Persatuan Reka Skuasy Malaysia SRAM merangka beberapa kejohanan yang boleh dianjurkan tahun ini jika pandemik COVID-19 di Malaysia semakin baik. Jelas mengarah ke jurulatihan meja bersara S. Maniam, penganjuran kejohanan tersebut perlu melepasi tiga kriteria iaitu mendapat kebenaran kerajaan, pintu masuk sempadan negara dibuka dan cukup penyertaan daripada negara-negara anggota Persekutuan Skuasy Dunia WSF. Laporan Muhammad Zamri Soharani. Jika tiga perkara berkenaan berjaya dipenuhi, SRAM bercadang menganjurkan kejohanan skuasy kebangsaan pada bulan Oktober, kejohanan skuasy berpasukan Asia pada November dan Disember dengan kejohanan dunia berpasukan wanita. If everything goes well and the government gives permission, then we can do the national championships in October. So the national championships will be kind of a build-up for the Asian and the Asian for the world. Kali terakhir Malaysia menganjurkan kejohanan dunia berpasukan wanita adalah pada tahun 1996. SRAM juga bercadang untuk menganjurkan kejohanan skuasy remaja dunia, namun masih belum ada kata putus daripada WSF. Atas kertas, perancangannya nampak menarik, namun SRAM tetap mengambil langkah berhati-hati dan hanya berpandukan kepada kebenaran kerajaan sama ada dari segi latihan mahupun penganjuran kejohanan. Walaupun kerajaan memberikan kelonggaran yang luas kepada sektor sukan dan rekreasi untuk kembali aktif dan menjalani latihan, pematuhan SOP yang telah ditetapkan amatlah perlu bagi mengelak jangkitan COVID-19 berlaku di kalangan warga sukan. Muhammad Zamri Soharani, Berita RTM.